Okey, selamat malam ya. Assalamualaikum semua yang beragama Islam dan terima kasih saya ucapkan kerana menghadiri webinar pada malam ini ya. Ini lebih kepada training sebenarnya. Jadi untuk lebih sebentar ya, saya kena tutup saya punya video. Okey. Jadi pada malam ini sebenarnya saya nak berkongsi tentang strategi bagaimana kita nak membina database. Dan sebelum itu saya ingin perkenalkan dulu. Okey, saya Khairul ya. Mungkin ada yang dah kenal. Dan saya dalam database sebenarnya dah lama. Sejak tahun 2005 lagi saya menjalankan mengumpulkan database prospek ini sejak tahun 2005. Tapi pada masa itu tidak adalah WhatsApp ya. Jadi pada kali ini saya lebih nak ceritakan tentang bagaimana kita nak membina WhatsApp database ya. Strategi untuk mendapatkan database. Baik. Okey, ini saya nak bermula dengan satu kata-kata lah daripada salah seorang saya punya mentor dalam network marketing. Okay. Be digging your next well before you are thirsty. Ya. Bermaksudnya kalau kita dah haus, kita mesti nak cari minuman. Jadi ada yang nak join ya sebentar ya. Okey. Jadi sebelum kita nak memulakan sesuatu ataupun sebelum kita nak minum tu, kita kena nak cari juga air tu ya. Jadi sebelum kita kehabisan prospek, kita kena pastikan kita ada prospek yang seterusnya untuk kita hubungi ataupun kontak ya. Sebab dalam konteks perniagaan network marketing ini prospek adalah penting kan. Jadi ini yang saya nak ceritakan kepada anda, macam mana kita nak membina database prospek. Kalau dulu kita mungkin tak panggil database. Dulu mungkin kita biasa dengar bagaimana nak membuat senarai nama menggunakan memory joggers. Contohnya rakan-rakan ya, teman sekerja. Sekejap ya. Okey, jadi itu sebabnya saya mengharapkan semuanya boleh hadir dalam masa yang awal lah, jadi tidak akan mengganggu. Baik, saya sambungkan semula. Okey, jadi kalau dulu biasanya kita menggunakan memory joggers ya. Rakan-rakan, teman sekerja, jiran, sanak saudara, orang yang kita kenal, mungkin yang menggunting rambut anak-anak ke, ataupun doktor, cikgu sekolah yang menghantar surat dan sebagainya. Jadi yes. Okay, minta maaf again ya. Banyak gangguan. Baik. Jadi ini cerita lama. Maknanya orang yang berada dalam kita punya sekeliling kita ya. Tapi dengan cara yang baru ataupun cara sekarang, kita ada banyak cara dengan menggunakan keadaan online ataupun kebanyakan database sebenarnya berada dalam kita punya smartphone. Semua nama-nama tu ada dalam kita punya smartphone ataupun di dalam laptop ataupun sebentar lagi ya. Ataupun di cloud base. Cloud base ni di mananya di internet, di dalam awan dalam awan. Maknanya di dalam server jadi ini cara yang baru untuk kita menyimpan database ataupun prospek.
Dan apa yang biasanya adalah prospek yang mana kita boleh sama ada kita email ataupun kita menggunakan WhatsApp ataupun WA ya. Okey. Dan apa yang kita buat sekarang ni biasanya kita membina kolam database. Kita panggil kolam database lah, senang. Jika anda tengok gambar di sebelah kanan itu ada dalam bentuk kolam macam pool dan di situlah kita membina database prospek kita. Okey. Baik, kenapa kita nak kena ada database? Ini penting ya sebelum kita tahu kenapa kita perlukan database. Sama seperti senarai nama prospek ya. Jadi yang pertama, kalau kita ada database, kita akan sentiasa ada jualan ataupun ada sponsoring. Ianya akan sentiasa berterusan sebab kita ada database. Ataupun sekiranya kita dahaga, kita nak minum, kita ada perigi untuk kita minum airnya. Itu analogi yang tadi ya. Itu yang pertama. Okey. Boleh ya. Baik. Sambung semula. Okey. Strategi yang kedua kenapa kita nak database, sebab dengan ada database kita akan sentiasa ada bisnes yang stabil. Sebab apa? Sebab bisnes kita sentiasa dalam kawalan. Sebab kita ada prospek. Kita ada orang yang kita nak memperkenalkan ataupun kita nak jual sesuatu. Maknanya ia sentiasa akan ada jualan atau sponsoring. Dan yang ketiga, kenapa kita nak ada database ini? Sebab kita boleh buat retargeting. Ya. Retargeting bermaksud database ni kita boleh target dia sama ada database ini orang yang belum pernah berurusan bisnes dengan kita, mana mungkin belum pernah beli ataupun pernah join perniagaan kita, ataupun orang yang pernah membeli ataupun orang yang pernah join bisnes kita dan ingin membeli lagi ataupun join sekali lagi. Kita boleh buat retargeting. Targeting ini sebenarnya kita boleh buat juga dalam pengiklanan ya, pengiklanan seperti Facebook Ad, Google Ad. Kita boleh retarget kita punya prospek berdasarkan kategori. Okay. Dan seterusnya, kenapa kita nak database? Sebab kita boleh buat segmentation. Segmentation ini maknanya kita boleh klasifikasikan, kita asing-asingkan ya. Apabila kita boleh asing-asingkan bermakna kita sudah boleh buat retargeting. Maknanya kita boleh tahu siapa yang kita nak contact. Segmentation ni sebenarnya kita boleh buat dalam kita punya handphone ya sebenarnya. Contoh seperti saya, kalau handphone saya tu ada yang saya panggil prospek. Contoh CA itu prospek, kemudian saya letakkan tarikh. Ya, prospek apa? Adakah dia Lindsay ataupun dia kopi CEO dan sebagainya. Ataupun sekiranya dia klien, saya letakkan tarikh dan klien. Jadi saya dah buat segmentation dalam handphone. Bentar ya. Okey. Kemudian, yang paling penting database ni adalah untuk kita membuat personal engagement. Sebab apa? Sebab walaupun kita ada group, contoh kita ada group WhatsApp, kita ada group Telegram dan sebagainya, kita perlukan personal touch. Kita perlukan satu orang kata personal touch dalam bahasa Malaysia ni lebih kurang maknanya face to face lah ya. Face to face. Contoh kalau kita berjumpa face to face mungkin kita tepuk di bahunya macam itu. Jadi kita ada personal touch. Jadi dalam menggunakan WhatsApp pun sama juga. Walaupun kita ada group WhatsApp, kita kena buat personal engagement. Dan saya nak tunjuk macam mana kita boleh buat personal engagementnya dengan lebih mudah dengan menggunakan WhatsApp sender ya, yang percuma. Kemudian kalau kita ada database, sebenarnya kita boleh menjimatkan kos. Sebab apa? Sebab kita tak perlu lagi mencari prospek yang baru. Tak perlu lagi sentiasa buat iklan dan sebagainya. Kita dah ada database, kita hanya boleh menggunakan database yang sama dengan recycle dia.
recycle database yang sama. Jadi itu sebab kenapa database ni penting, ya. Boleh faham, ya? Okey, kalau boleh saya nak teruskan seterusnya, sebab pada hari ini pertama saya nak tunjukkan dia punya framework, kemudian saya nak tunjukkan sedikit demo bagaimana nak menggunakan WhatsApp, bagaimana nak extract nombor-nombor dari WhatsApp group, dan bagaimana nak menggunakan WhatsApp blasting ataupun bug secara yang betul dan tak diblok oleh WhatsApp. Okey. Okey, ini proses kita membina database. Okey. Apabila kita nak membina database ataupun sebenarnya nama prospek, tak kira offline ataupun online, dua-dua adalah sama, ya. Contoh kalau kita nak jumpa prospek secara offline pun, pertama dia tidak tahu siapa kita. Ini bukan full market lah. Okay. Baik. Pertama biasanya mereka unaware, tidak tahu. Dan bagaimana kita nak memberi mereka tahu, iaitu proses yang pertama untuk mendapatkan database ni kan ada 3, ya, iaitu know, like and trust. Know tu maknanya mereka tahu. Bagaimana nak prospek kita tahu siapa kita? Kita kena sentiasa memberitahulah. Contoh, kita buat posting, ya, ataupun kita jumpa secara offline, kita jumpa dan bercakap dengan mereka. Itu pun sama juga, maknanya kita memberitahu. Dan apabila kita memberitahu, akan berlaku 3 perkara. Maknanya mereka nampak, tahu dan ingat. Pertama, mereka nampak apa kita buat. Kedua, mereka tahu apa yang kita buat. Dan apabila kita sentiasa buat posting ataupun sentiasa bercakap tentang perkara yang sama, mereka akan ingat apa yang kita buat. Dan pada tahap ini, kita tak panggil lagi prospek. Kalau di Malaysia ni kita panggil suspek lah, ataupun bukan non-prospek lah. Ataupun mereka ini pelawat ataupun visitor lah, ya, visitor. Dan bagaimana kita nak melakukan stage yang pertama, ya. Sebentar, ya. Okey. Kita membina branding. Di tahap untuk memberitahu orang apa yang kita buat itu sebenarnya kita perlu membina branding. Branding ni kalau di offline tu samalah, kita bersembang, bercakap dengan dia, berbual dan sebagainya. Tapi kalau di online ini kita buat posting, kita posting apa? Kita posting tips, kita posting info, kita posting update dan kita posting tentang motivasi ke atau sebagainya. Cuma jika kita membina branding, kita tidak menjual. Ya, kita tidak menjual. Kita hanya berkongsi. Jadi step yang pertama untuk membina database adalah tahu, ya, know. Kemudian setelah mereka tahu ataupun kenal kita, nampak apa yang kita buat, tahu apa yang kita buat, ingat apa yang kita buat, mereka akan pergi ke step yang seterusnya, iaitu mereka sudah mulai suka, ya, ataupun like lah. Dan di sinilah kita panggil dia prospek. Apabila mereka melalui satu lagi proses yang kita panggil umpan lah. Di sinilah kita nak bina database. Okay? Kita bina database prospek kita apabila mereka dah kenali kita dan mereka suka dengan apa yang kita buat, dan di situlah kita boleh invite mereka. Bagaimana? Nanti saya ceritakan bagaimana. Sebab di sinilah kita akan bina database, kita dapatkan nama, email dan nombor WhatsApp. Tak kira offline ataupun online. Semuanya kita boleh buat. Dan kita boleh buat dengan menggunakan kaedah yang kita panggil umpan free lah, ya. Umpan free, kalau di internet tu dipanggil lead magnet. Bagaimana kita menggunakan lead magnet untuk mendapat nama, email dan nombor WhatsApp prospek. Dan selepas kita dapat info ini, kita dapat database ini, kita berterusan membuat closing, informasi dan sebagainya untuk mendapat kepercayaan prospek. Dan di situ kita panggil trust lah. Dan di mana mereka akan bertukar sama ada menjadi pelanggan ataupun members, ya. Jadi ini adalah proses bagaimana kita nak membina database. Sebenarnya saya rasa kalau di offline itu pun sama juga di online. Tak ada jauh bezanya, ya. Bagaimana cara kita nak membina database ini.
Okay. Ada yang tak nampak presentation ya? Semua tak nampak presentation ya? Sorry ya. Sekejap. Okay, boleh nampak ya? Boleh chatting ya? Kalau tak nampak, kalau nampak. Okay, sorry ya. Tadi mungkin selepas saya accept peserta tadi, dia hilang ya. Baik, ini proses membina database ya. Jadi kalau anda tengok di sini, pertama kita akan pergi ke step know, like and trust. Bermakna kita bermula daripada bagaimana kita nak orang tahu apa yang kita buat. Jadi sebentar ya, ada lagi yang nak join. Okay ya. Saya ulang sekali lagi ya, sebab tadi mungkin anda tak nampak. Okay, proses yang pertama adalah know. Bagaimana nak memberitahu orang yang kita ada sesuatu. Ataupun kalau biasanya kita katakan membina branding. Ya, membina branding. Dan di sinilah kita membuat posting. Tak kira lah posting apa. Ini kalau online lah. Kalau offline tu maknanya kita bercakap lah dengan orang. Ya, tentang apa yang kita buat. Bermakna setiap kali kita bercakap atau posting, mereka akan nampak, tahu dan ingat. Dan di situlah kita membina branding. Dan selepas mereka tahu, mereka faham, baru mereka suspek tadi ataupun non-prospek ataupun pelawat tadi, visitor kita punya Facebook, Instagram ke, TikTok ke, mereka akan pergi ke stage yang kedua iaitu suka ataupun like. Jadi apabila mereka sampai ke stage suka, di sinilah kita nak mendapatkan database. Sebab apa? Sebab kita nakkan nama, email dan nombor telefon. Yang ada WhatsApp lah sekarang ni. Ya. Dan di situlah kita akan membuat posting yang kedua ataupun posting yang type dia adalah kita panggil posting lead magnet. Kalau tadi kita posting untuk branding, kita tulis tentang info, tips, update ya. Tapi posting untuk lead magnet ini adalah untuk kita dapatkan nama, email dan nombor WhatsApp. Dan selepas kita menjalani proses ini, kita akan mendapat kepercayaan prospek dan disitulah kita boleh membuat closing ya untuk pelanggan dan juga members. Baik. Okay. Saya nak explain pula tentang apa itu lead magnet. Lead magnet ini adalah tawaran percuma ataupun free free yang biasanya kita berikan kepada prospek dengan syarat mereka memberikan info mereka. Contoh nama, nombor telefon, email ataupun lokasi. Kadang-kadang saya ambil lokasi sebab kadang-kadang contoh saya travel pergi ke tempat yang lain. Contoh kalau saya sekarang di Pulau Pinang, ya, Penang, mungkin saya pergi ke Kuala Lumpur dan saya ada prospek di Kuala Lumpur, sekiranya saya tahu lokasi mereka di Kuala Lumpur, saya akan menghubungi mereka. Jadi di situ kita boleh membuat face to face, maknanya perjumpaan secara offline. Jadi ini beberapa info yang akan saya ambil. Dan lead magnet yang paling berkesan ialah benda free yang kita beri itu yang mempunyai value yang tinggi lah kepada prospek. Bukan hanya semata-mata sesuatu yang free, yang simple-simple saja, tak. Yang ada value yang tinggi. Contoh value yang tinggi apa dia? Kalau di offline biasanya kita akan bagi apa? Kita bagi free sample. Kalau kopi CEO senanglah. Kita boleh berikan free sample kopi. Kalau di online biasanya saya akan berikan e-book PDF ataupun video ataupun audio. Mungkin boleh bagi resepi juga. Itu pun juga merupakan satu perkara yang bernilai kepada prospek kita. Ataupun planner
kita boleh berikan planner percuma yang mungkin kita design cantik-cantik, kita boleh berikan kepada orang lain dan mungkin kita boleh mendapat info mereka. Ini sebagai contoh lah. Tapi yang paling simple ataupun mudah kalau yang bergerak secara offline itu free sample lah, free copy. Ya. Tapi yang ini dia ada cost, ya. Dia ada cost. Tapi kalau kita berikan produk-produk digital ini biasanya is a zero cost. Okay, zero cost. Okay, boleh ikut ya setakat ini. Baik. Ini contoh ini contoh posting untuk kita membina branding, ya. Sebab pada hari ini saya tak nak fokus kepada bagaimana cara nak bina branding, bagaimana cara nak buat posting. Saya lebih nak tunjuk macam mana kita nak menggunakan WhatsApp nanti, ya. Okey. Contoh di sini kalau informasi, biasanya kalau kita tulis seperti yang Dr. Norman tulis ini ialah memberikan informasi. Ini informasi yang berguna lah. Dan kalau tulis style macam ni memang banyak dapat respon lah, ya. Itu informasi. Kedua, posting lifestyle lah. Contoh tidak berkaitan pun dengan bisnes tapi mungkin dengan kehidupan seharian. Ini pun penting. Ini pun kita boleh buat, ya, untuk membina branding. Yang ketiga ni mungkin dengan aktiviti. Yang ini Raymond tulis tentang aktiviti, jaringan dia. Ini pun kita boleh tuliskan untuk memberitahu orang apa yang kita buat. Ataupun kita boleh memberikan motivasi, quote dan sebagainya. Ini pun menarik minat orang, ya, untuk mereka tahu siapa kita sebenarnya. Okey. Seterusnya contoh posting lead magnet. Lead magnet ini posting di mana kita nak info kan, kita nak info prospek kita. Maknanya kita tak memberikan mereka informasi terlalu banyak. Contohnya di sini saya hanya tulis tentang sampel kopi percuma lah ataupun free kopi CEO. Satu seceh lah, bukan satu kotak ya, satu seceh. Jadi kalau mereka berada di kawasan-kawasan yang berdekatan dengan saya, contohnya saya tak menggunakan yang jauh ya, sebab nanti ada kos untuk hantar courier. Jadi jika dekat, kita boleh minta jika mereka berminat nak mencuba kopi ini, mereka klik, contoh di sini yang pertama tadi dia boleh klik di dalam link WhatsApp. Apabila mereka klik dalam link WhatsApp itu, kita akan dapat dia punya nombor telefon. Itu database ya, itu dah jadi database kita. Itu satu cara yang lebih mudah lah, lebih senang menggunakan WhatsApp. Ada juga satu lagi cara yang saya buat di sebelah kanan ini menggunakan form. Contoh jika anda join webinar ini dengan menggunakan Google Form, anda boleh nampak bagaimana mereka isi nama, nombor telefon dan email. Dan informasi itu akan saya terima dalam saya punya Google Sheet. Jadi itu pun juga merupakan satu database. Dan database menggunakan Google Form ini dia berada dalam cloud ya. Berada dalam server, maknanya kita boleh access anytime. Kita cuma perlu bawa sama ada laptop ataupun handphone ataupun tablet. Atau mana-mana saja kita bawa, database kita ada dengan kita. Sama juga dengan WhatsApp tadi. Database pun dah ada dalam handphone. Tapi kita kena segmentkan dia lah. Contoh, kalau dia nak sampel free kopi CEO ni, kita tulis nama dia, mungkin kita tuliskan tarikh di situ, kemudian sampel free kopi CEO. Dalam database tu ataupun kontak nombor telefon tu kita tulis macam itu. Jadi kita dah tahu dia tu datang dari mana. Okey. Baik. Ini sebenarnya yang kita nak buat. Itu kolam senarai database. Tak kira lah offline ataupun online. Kalau dulu kita tulis senarai nama senarai nama. Di sini kita menuliskan senarai database. Ada banyak cara. Kalau di Malaysia saya rasa yang popular 4 ni sajalah ya. Email list, Facebook group, WhatsApp group, Telegram channel. Cuma Telegram channel ni kita tak boleh nak extract dia punya nombor telefon ya. Jadi yang paling popular, yang sangat popular nak kumpul database ni sekarang kalau di Malaysia saya rasa WhatsApp group lah.
Ya, WhatsApp group Indonesia pun saya rasa sama. Cuma saya dulu saya bukan di dalam bidang WhatsApp ke Telegram ke Facebook ke tidak. Saya bermula dengan email list. Saya punya puluhan ribu database email list sejak tahun 2005 di beberapa negara. Jadi itulah saya bermula di situ. Cuma nak berkongsi tentang email list ini agak teknikal sebab dia memerlukan website, dia memerlukan sistem, jadi agak teknikal. Jadi sekarang yang paling popular saya rasa dan paling mudah untuk ramai orang boleh ikut adalah menggunakan WhatsApp. Ya, kumpul database dalam WhatsApp. Lebih mudah, lebih simple. Sebab apa? Sebab WhatsApp ni orang akan baca serta-merta. Kalau dia menggunakan setting blue tick, maknanya kita boleh nampaklah dia baca ataupun tidak. Okay? Jadi ianya mudah dan cepat. Cuma dia semi automatic. Dia tak automatic. Jadi saya menggunakan email sebab email adalah automatic, fully automatic. Jadi saya tak touch langsung. Dia bergerak 24 jam satu hari, 7 hari satu minggu, 365 hari satu tahun secara automatic. Berbanding dengan WhatsApp, kita kena buat manual, ya, sedikit manual. Okay. Di keempat-empat kolam ini sebenarnya, kolam apa yang anda sudah ada? Kalau satu mungkin anda boleh setting satu, atau kalau Facebook 2, WhatsApp group 3, Telegram 4, mungkin anda boleh chat nak memastikan saya tak bercakap seorang-seorang. Ataupun saya bercakap seorang-seorang dan hanya saya seorang saja yang faham. Ada yang nak berkongsi ataupun tidak ada yang ada database. Ataupun tidak ada yang faham. Boleh faham semua, ya, ataupun saya hanya bercakap seorang-seorang ni. Alright, okay. Terima kasih di atas respon anda, ya. Okay. Baik. Okay. Bagaimana kita nak membina database ini? Sebenarnya setengah orang kadang-kadang dia cuma ada satu database sahaja. Dia ada satu grup WhatsApp, prospek lah di situ, pelanggan lah di situ, member di situ, leader di situ, semuanya masuk dalam satu WhatsApp group. Okay. Tapi seeloknya, sebagus-bagusnya kita segmentationkan ataupun kita asing-asingkan, ya. Contoh di sini kita ada satu kolam database ataupun kolam WhatsApp group untuk prospek. Ya. Dan untuk prospek ini juga kita boleh adakan beberapa grup. Ada prospek yang mungkin pembeli produk Lindsay. Sebab apabila kita hanya ada prospek yang hanya membeli produk Lindsay, kita boleh fokus apa yang kita nak posting dalam grup tersebut. Sebab kadang-kadang kita post terlalu banyak, macam-macam. Ada Lindsay, ada kopi, ada teh, ada green tea. Jadi apabila kita tidak fokus, prospek ataupun pelanggan kita pun kadang-kadang mereka keliru. Ya, mereka keliru. Jadi seeloknya ada pelbagai database. Contoh, saya ada database free sample. Ini yang mana yang nak free sample sahaja. Database itu ada satu contoh. Kemudian mungkin ada database yang membeli produk ataupun membeli kopi, ya. Itu untuk prospek. Dan ada juga database untuk pelanggan.
yang dah membeli produk tapi belum lagi menjadi members. Ada juga database group WhatsApp untuk member sahaja. Mungkin ada beberapa grup kan, mungkin kita ada satu grup yang kecil untuk grup kita sendiri, atau mungkin ada juga yang kita join atau kita combinekan dengan grup yang lebih besar. Ataupun ada juga satu WhatsApp group ataupun database leaders. Jadi kita boleh buat banyak database yang kita asing-asingkan untuk memudahkan kita membuat posting yang boleh memberikan objektif yang bersesuaian dengan kehendak kita punya prospek, kehendak kita punya pelanggan. Ya, itu yang penting. Pertama, biasanya kita posting dalam grup. Itu yang biasa kita buat. Tapi semestinya kita harus juga buat posting secara personal. Kerana kita perlukan personal engagement. Sebab apa, dunia sekarang ni terlalu banyak bising, ya, noise dia terlalu banyak. Jadi kita perlukan personal engagement dengan kita punya prospek, dengan kita punya pelanggan, hantar WhatsApp secara personal. Ini penting. Dan kalau nak hantar satu-satu mungkin anda rasa susah lah, lambat lah, ya. Jadi malam ni saya share bagaimana nak mempercepatkan proses tersebut. Ya, kalau hantar kepada 10 orang selama ini mungkin ambil masa 5 minit, mungkin dengan cara baru ni cuma 1 minit. Ya, tak ada masalah. 1 minit boleh hantar semua, boleh hantar 100, 200. Ya, tapi dengan cara yang betul. Baik, ya. Saya teruskan. Okay, selepas ni saya hanya nak tunjukkan sesi demo sahaja. Jadi sebelum saya buat demo, kalau ada apa pertanyaan boleh bertanya sekarang. Nak faham tentang proses ataupun tidak, saya boleh explain sekali lagi. Apa yang saya nak buat, saya tunjuk demo bagaimana nak buat form, ya, Google Form. Kalau anda tengok Google Form, kalau siapa yang mendaftar, ya, sebentar saya tunjukkan. Yang ini, ya. Ini saya hanya menggunakan Google sahaja, ya, Google Form sahaja. Sebab saya tak nak bawa kepada teknikal, buat website kan, ini hanya guna Google Form. Simple sahaja sebenarnya, tak perlu letak gambar. Ini gambar saya menggunakan Canva. Ini siapa yang biasa buat Canva is okay, tapi tak perlu letak gambar juga dalam kita punya Google Form. Sebab Google Form hanyalah, yang penting hanyalah untuk dapatkan maklumat prospek. Ini sahaja yang penting, dan juga kita punya copywriting ataupun apa yang kita tulis lah, atau apa yang kita cakap lah kalau offline, ya, apa yang kita cakapkan kepada prospek. Saya minta hanya nama, email dan nombor telefon. Ya. Sebagai contoh lah, ya. Semakin kurang yang kita minta, semakin mudah kita dapat prospek. Kalau kita hanya minta email, dapat lebih ramai daripada kita minta email dengan nombor telefon. Kalau kita minta email, nombor telefon, alamat, lagi kurang daripada kita minta email dengan nombor telefon. Kalau kita minta email, nombor telefon, alamat, nombor kad pengenalan, lagilah sikit yang akan mengisi borangnya. Lagi banyak informasi kita minta, lagi kurang prospek yang kita dapat. Jadi kita kena pandai-pandailah untuk kita balancekan, ya, balancekan. Okay, saya nak tunjuk macam mana nak buat Google Form ini untuk dapatkan lead magnet. Ini pun saya buat untuk dapatkan nama, nombor telefon dan lokasi. Kenapa lokasi? Sebab ini saya berikan free coffee sample. Pagi-pagi posting yang ini. Good morning ni untuk berikan siapa yang nak free sample. Dan saya hanya minta di Penang sajalah. Saya tak minta di Kuala Lumpur, di Sabah ke tidak. Sebab yang tu jauh nak kena hantar. Kalau di Penang saya boleh jumpa personally, one to one. Ya. Sebab dalam perniagaan ini kita bukan hanya mencari leaders, tapi kita juga mencari consumer yang akhirnya akan menjadi prosumer, yang suka minum kopi. Dia mungkin suka minum kopi, tapi lama kelamaan dia mungkin berminat untuk menjalankan bisnes. Dari seorang consumer dia boleh menjadi seorang prosumer. Jadi tidak ada masalah untuk kita mendapatkan lebih ramai prospek, ya, dengan kaedah ini.
Okay, ini yang pertama yang akan saya tunjukkan nanti. Yang kedua, saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana nak extract number WhatsApp dari grup WhatsApp. Tapi kaedah ini harus menggunakan web WhatsApp sahaja ya. Bukan handphone ya. Handphone tak boleh ya. Dan yang ketiga, bagaimana nak menggunakan satu software untuk kita hantar WhatsApp secara bulk ataupun secara pukal ya. Kita boleh hantar, contoh kita ada 100 nombor telefon. Kalau kita nak type sekali, kemudian copy paste, bukan kelambat tu kan untuk 100 nama. Tapi kita boleh menggunakan bulk WhatsApp ini untuk kita hantar kepada 100 nama itu dalam sekali klik sahaja. Ataupun sekali detik saja. Kita klik saja boleh hantar. Contoh tadi saya hantarkan WhatsApp tadi semua menggunakan sistem ini. Ya. Saya cuma hantar klik sekali sahajalah, tak sampai 1 minit pun sebenarnya. Dan untuk menghantar WhatsApp ni kita kena ingat ya, kita kena hantar kepada orang yang kita kenal sahaja ya. Bukan yang kita spam. Itu yang masalahnya. Okay. Ada beberapa peringatan sebelum saya buat demo. Okay. Ini guideline macam mana kita nak hantar WhatsApp ataupun WA. Pertama kita hantar kepada orang yang kita kenal lah. Ataupun orang yang berada di dalam kolam database kita sendiri. Kita pun banyak database, betul tak? Kadang-kadang orang masuk kita dalam grup ini, dalam grup itu, grup A, grup B, grup C, macam-macam grup daripada company lain lah. Grup bisnes inilah, itukah, itu pun ada database juga kan. Kita boleh pull juga nombor tu. Tapi itu bukan orang yang kita kenal. Kalau anda nak hantar boleh, tapi berhati-hati. Jangan sampai mereka blok nombor anda dan sekiranya ramai orang blok nombor telefon anda, jadi WhatsApp pun nanti akan blok nombor anda. Jangan jadi begitu. Tapi sebenarnya tak ada masalah jika anda melakukan secara yang betul. Sebab saya punya coach saya pun dia punya database WhatsApp dia lebih kurang 10,000. 10,000 nombor WhatsApp dan dia hantar kepada database dia itu pun setiap minggu. Jadi tak ada masalah, tak kena ban pun sebenarnya. Okay, bagaimana kita nak hantar WhatsApp ini? Pertama kita kena kenalkan diri lah. Kita nak hantar tu kita kena kenalkan diri. Contohnya yang saya hantar kepada anda yang mana dapat WhatsApp tentang webinar ini, saya dah perkenalkan diri saya. Dan yang kedua, kalau mereka itu prospek kita, ingatkan mereka bagaimana anda kenal dia. Contoh, anda kenal dia mungkin 2 hari lepas semasa seminar ataupun semasa konvo ataupun di mall sebagainya, ingatkan dia anda jumpa di mana dan pada masa itu mungkin anda cakap anda ada berikan dia satu sachet kopi CEO contoh. Jadi mereka akan ingat. Mereka akan ingat. Cuma pastikan anda WhatsApp mereka ataupun follow up semula dalam masa 3 ke 5 hari lah. Jangan tunggu 5 bulan, 6 bulan. Mereka akan lupa siapa anda. Di situ nanti kalau mereka tak suka, mereka mungkin akan block anda. Jadi jangan buat begitu ya. Itu yang kedua, step yang kedua. Dan yang step yang paling penting lah, kalau boleh, minta mereka add nombor telefon anda di dalam nombor telefon contact list mereka. Once mereka dah add nama anda dalam anda punya